Hey, what's up everyone? Apa khabar semua saudara dan saudari sihat kau sekalian? Hari ni guys, I'm gonna show you guys senaman yang korang boleh buat di rumah atau di mana-mana saja. Tak sampai 10 minit, tapi rasa dia macam berjoging 45 minit. Alright guys, we're gonna do intensive cardio today. Nah, bagi mereka yang menonton video ni, saya tahu musim lockdown, COVID, tak boleh nak keluar rumah kan? Semua tak boleh keluar rumah. And then berjoging macam mungkin sukar kan? So in this condition, lagi satu kenapa saya suka lakukan senaman di bawah 10 minit, sebab ramai orang, terutamanya saya garanti ada beberapa orang, bukan korang tapi adalah yang menonton video ni, suka sangat berjoging and then selalu bagi alasan, coach saya tak ada masa nak bersenam sebab saya tak ada masa. Eh guys, korang tahu tak, korang nak bakar lemak tak semestinya tau, korang perlukan sampai setengah jam, 20 minit, 40 minit, tak semestinya. You guys ada masa macam 10 minit sehari pun dah cukup. Yang penting, you know, you guys guna betul-betul. Alright guys, so today we're gonna do 4 workout, 4 exercise, 4 jenis senaman yang boleh bantu korang bakar lemak seluruh badan. Lagi satu konsep, ramai orang suka nak kempiskan perut buncit dan kita tak nak ada lemak kat perut buncit. Nah, antara sebab kenapa perut buncit kita banyak berlemak yang ramai orang tak faham adalah sebab kita punya badan tak aktif. Yes, berjoging membantu mengaktifkan badan, tapi masalah yang kita hadapi dengan berjoging is not consist of time, timing itulah masa. No, tak ramai orang ada masa 45 minit atau setengah jam nak berjoging. Dan tak ramai orang, bukan tak ramai yang suka, saya suka jogging. I do love it. Dulu saya tak suka, saya suka sangat. Tapi saya jogging sebulan sekali bila saya ada masa yang banyak. Alright guys, alhamdulillah, syukur, sedap. Wow. Alright guys, so 4 exercise. Nah, first exercise yang korang akan buat, saya akan tunjukkan cara beginner intermediate level yang korang boleh lakukan. Alright, yeah. First, sebagai kita punya warm up, we're going to do piston squat. Macam mana piston squat? You akan buat selaju yang korang boleh. Apa yang korang akan buat, korang akan turun bawah and then laju naik atas. 1, 2, 3, 4, 5. Itu piston squat. Now, kalau korang beginner level, korang tak biasa buat, korang akan buat perlahan-lahan saja. 1, relax 2, relax. For intermediate level, korang akan buat piston squat 20 kali. Untuk beginner level, cuba buat squat normal squat biasa saja 10 kali. Cuba. Okay guys, piston squat bagi intermediate level, cuba buat 20 kali. Next one, we're gonna do star jump. Tapi apa yang korang akan buat, korang akan tuck in dalam macam ni and then lompat. 1, 2, 3. Alright guys, for beginner, kalau korang tak boleh nak lompat macam tu, dari tolak ke atas, straight, turun saja ke bawah sikit je, and then naik balik. 1, relax 2, relax. Yang tu kita akan buat 10 kali. Next one, habis yang tu, we're gonna do knee high, but we're gonna do different type of knee high. Korang akan buat knee high kiri dan kanan, dari tolak ke atas, straight, 1, 2, 3, 4. Sampai sini terus buat jack, hurrah. 1, 2, 3, 4, hurrah. 1, 3, 4, hurrah. Alright guys, kita so, do jumping jacks kat situ and then knee high. Itu senaman ketiga. Senaman yang keempat, the last exercise, habis je semua tu, you gonna do lunges, but we gonna make it different. Lunges and then squat. 1, 2, turun. 1, 2, turun. Semua tu guys, kecuali senaman yang pertama, korang akan buat 10 repetition. Senaman pertama, korang akan buat 20. If you're intermediate level, cuba buat 20. Cuba bagi tekan badan korang. You're gonna do all this 4 exercise, 3 sets. Cuba buat bawah 10 minit. Buat sepantas yang korang boleh. Ingat, buat habis baik. You guys ready? We don't want to waste time. Ingat, kita cuba buat senaman yang sepantas yang boleh. Sebab korang selalu cakap tak ada masa, try buat ni. Guarantee korang ada masa. Siapa yang selalu cakap tak ada masa, korang tak ada masa, tak ada masa, tak ada masa, tak ada masa. Hell yeah, banyak cakap, buat sajalah. Ready guys, we're gonna do piston squat. Beginner, normal squat 10 kali, piston squat 20 kali. 1, 2, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ready guys, start jump. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax, tenangkan diri korang. Jangan reak lama sangat dan tersedak senaman. 10 saat dah cukup. Knee high, jumping jacks. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4. Hurrah. 1, 2, 3, 4. Hurrah. 1, 2, 3, 4. 3, 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 6, 2, 4, 7. 1, 2, 4, 8. 1, 2, 4, 9.
4, 10. Relax. Tinggal 9. Tenangkan diri korang. Ready guys. Exercise lunge squat. 1. Kira dekat squat tau. Kira dekat squat 10 kali. Let's go. 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 4, 1, 2, 5, 1, 2, 6, 1, 2, 7, 1, 2, 8, 2, 9, 1, 2, 10. Relaxkan diri. Tenangkan diri. Kardiovaskular sangat bagus. Cuma kesilapan yang banyak orang buat, orang ingat, aku kena buat kardiovaskular lama-lama. Kardiovaskular. Kardiovaskular ni guys, korang buat, ambil masa mungkin 5 minit, 10 minit dah cukup. Tak perlu banyak sangat. Melainkan kalau korang punya matlamat nak lari marathon, alright? Lari 5 km, 10 km. Kalau niat anda hanya untuk tingkatkan stamina korang setiap hari, try buat cardiovascular tu 5 minit, 10 minit dah cukup. Macam ni pun, it's okay. Sama macam ni, bukan saja kuatkan cardiovascular korang, stamina korang, malah muscle korang sebenarnya. Jadi guys, piston squat 20 kali. Let's go, tak banyak masa. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jadi guys, tajam. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ready guys? I'm gonna lap badan sedikit because it's really really intense. Ready? 1, 2, knee high style. Jump back. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 3, 4, 2, 1, 2, 4, 3, 1, 2, 4, 3, 4, 5, 1, 3, 4, 6, 1, 3, 4, 7, 4, 8, 1, 3, 4, 9, 1, 3, 4, 10. Ready guys? Lunge and squat. 1, 2, let's go. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 4, 1, 2, 5, 1, 2, 6, 1, 2, 7, 1, 2, 8, 1, 2, 9, 1, 2, 10. Saya ganti kaki korang selengoh sekarang. Saya pun sama, peha lengoh, pinggul lengoh. Kan bila berjoging, kita banyak gunakan kaki kan? So yeah man, rasa macam berjoging kononnya. Tapi power, kenapa? Nak sampai 10 minit. We got one more set. Ingat guys, antara setiap set, jangan rehat lama sangat. Mungkin rehat dalam paling lama pun, cuba jangan rehat lebih daripada 1 minit. Cuba. Kita lagi 20 saat. Tenangkan diri korang. Relax. Ready guys? Aku suruh relax, lepas tu aku cakap ready guys. Relax. Ready guys? Baru nak relax, tu dah kena get ready. Ready guys? Ready guys? Last set. Come on. Piston squat. 1, 2. Let's go brother. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ready guys, tajam 10 kali. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, sekarang dah start pancit. 1, 2, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 3, 1,
3, 4, 4, 1, 4, 5, 1, 3, 4, 6, 1, 7, 3, 4, 8, 1, 4, 9, last one. We got one more. We got one more. Don't waste it, man. Don't waste your time. Do this thing. You can do this. One, two, lunges, lunges, squat. Let's go, brother. Satu, dua, two, satu, dua, dua, satu, dua, tiga, satu, dua, empat, satu, dua, lima, satu, dua, enam, satu, dua, tujuh, satu, dua, lapan. Last one. And we are done. Biasan tak sampai 10 minit. Rasa dia macam berjoging 45 minit. Buat habis baik, guys. I know you guys can do this. No matter what happen, don't give up. Kalau korang suka senaman ni, senaman ni betul-betul bagi tekanan kat korang, komen kat bawah what's your opinion. Dan siapa yang dah biasa berjoging 45 minit tu buat senaman ni, I want to know how you feel. Rasa sama ke? Atau berbeza? Komen kat bawah. If you guys love this video, jangan lupa tekan button like. And then jangan lupa share video ni supaya kita boleh motivate lebih ramai orang. Dan supaya korang boleh bersenam dengan saya setiap hari. Share je video live ni dekat korang punya. Video live. Share je video ni dekat korang punya Facebook. Habis ni korang boleh rewind tengok semula. And korang boleh follow apa yang saya buat. Rehat macam saya. Bekerja macam saya. Dan korang akan jadi lebih hebat daripada saya. Bye-bye semua.